Yayasan Islam Johan Perarakan Maulidur Rasul Terengganu. Yayasan Islam Terengganu dinobatkan sebagai Johan Pertandingan Perarakan Sempena Maulidur Rasul Peringkat Negeri Terengganu. Kontijen Yayasan Islam Terengganu menjadi Johan dalam kategori Jabatan Kerajaan dan Badan Berkanun Negeri. Terdahulu Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri bersama 2,208 peserta membabitkan 69 kontinjen berarak dari Padang Bola Tok Jiring ke Stadium Tertutup Gombadak. Sementara itu, Polis Diraja Malaysia PDRM menjadi Johan dalam kategori Jabatan Kerajaan dan Badan Berkanun Persekutuan. Manakala Sekolah Menengah Agama Sultan Zainal Abidin Ladang pula dinobat sebagai Johan kategori Sekolah Menengah dan IPTA-IPTS. Dalam pada itu, Persekutuan Pengakap Malaysia Negeri Terengganu dan JPKK Mukim Wakaf Tembesu juga dinobatkan sebagai Johan. Kesemua Johan membawa pulang hadiah wang tunai sebanyak RM3,000 beserta trofi dan sijil penyertaan.